Hello guys, hari ni aku akan tunjukkan apa cara nak buat bubuk lambuk tulang gearbox. Yalah, bubuk lambuk ni kan sangat sinonim dengan bulan puasa. Selalu ada masjid-masjid mereka buat bubuk lambuk bagi kat orang nak buka puasa kan. Kadang-kadang orang masjid main hantar kat rumah. Ada satu masa tu, bubuk lambuk penuh peti air. Sedap tu bukan tak sedap. Tapi itulah, tak nak makan benda sama. Lah, buang saja. Dah tu, ok je kita mula. First, kita akan potong carrot kecil-kecil. Macam mana nak potong kecil-kecil ni, mula-mula hampa kena slice ikut tepi. Lepas tu hampa terbalikkan dia. Potong macam panjang. Next, pusing sikit, lepas tu hampa potong. Macam ni lah cara nak buat. Potong dari dulu. Potonglah sampai habis. Larat aku nak beritahu semua. Carrot ni hampa perlukan dalam 2 biji. Cukup lah. Lepas tu hampa potong bawang. Bawang ni tak perlu pun cantik sangat rupa dia. Just potong biasa-biasa je. Bawang putih pun, ha, potong je lah biasa-biasa. Ok, untuk masak kita perlukan sedikit minyak. Lepas tu hampa kena goreng satu sudu halba dengan satu sudu black pepper. Tapi black pepper ni jangan hancur kan. Pakai yang bulat-bulat tu. Next, goreng kita punya bawang. Bawang putih, halia yang dah dipotong. Bubuh lah dalam 3 inci, 4 inci. Serai dalam 3-4 batang. Dan ni tulang yang dah di pressure cooker. Aku sajalah tak tunjuk part pressure cooker tu. Dia macam pakai common sense je. Hamba ambil tulang, hamba ambil ayam, hamba bagi dia tekanan. Sekejap lagi bos aku dengar lagi, dia ingat aku mengata dia tu. Next, masuk ayam rebusan tulang. Ayam ni hamba jangan buang. Sebab tulang dia tu rasa-rasa manis dia memang original. Sebenarnya ayam rebusan apa pun hamba jangan buang. Sebab boleh pakai lagi untuk masakan-masakan yang lain. Macam ayam rebusan udang, apa boleh buat mie udang, apa boleh buat cong udang. Ayam rebusan ayam boleh buat nasi ayam, sup ayam. Macam-macam lah. Kiranya dia macam chicken stock lah. Tak, dia memang literally chicken stock. Next, aku letak nasi. Nasi ni pakailah dalam semangkuk. Pastikan hampa basuh dulu lah. Takut tak basuh sekali ada protein tambahan dalam tu. Dia macam kalau hampa suka serangga, hampa tak payah basuh apa pun. Nasi hampa tak payah basuh, sayur hampa tak payah basuh. Bagi dia ulat-ulat sikit kan. Ayam pun hampa tak payah basuh. Yang 4 ayam tu aku tak mau cakap apa lah. Dia ambil ayam sebelah, letak atas hantai. Lepas tu kita masak tu makan. Oh, tadi aku lupa beritahu, aku dah rebus daging sikit. Lembut tu tak lah. Tapi kalau potong kecil-kecil, hampa boleh letak dalam bubuk. Alah, bukan lihat mana, kunyah-kunyah-kunyah, telan je. Bubuk ni pun makan masa lama jugalah nak buat. Bukan sebab apa, nasi tu je lambat nak kembang. Okey, kita letak kita punya daging, kita letak kita punya carrot yang kata kita potong tadi. Tunggu dia menggelegak sikit, lepas tu hampa tutup lah tudung. Macam silap ayat, tutup dengan tudung ha, tutup dengan tudung. Tudung payuk lah kalau tudung mak hang tu, memang tunggu kena hambat lah. Masak-masak ni dia bergantung pada hampa punya besar payuk, hampa punya kuantiti. Kalau macam aku ni dalam sejam macam tu lah, nak bagi nasi tu kembang. Kacau-kacau dia sikit, tak mau bagi bawah tu hangit. Dan masa ni hampa boleh letak dah perasa. Black pepper tak payah takut. Hampa letak garam je. Garam tu ikut lah. Kalau hampa nak bubuk masin, letak banyak. Nak tak masin, bubuk sikit. Garam sikit. Ikut lah tahap darah tinggi hampa nak. Okey, bahan last untuk bubuk lambuk ni, kita akan letak santan. Sebab tu bubuk lambuk ni dia kadang-kadang cepat basi. Santan ni memang kena letak. Kalau tidak dia tak creamy bubuk kita tu. Terlalu bubuk, memang kita tak buah santan. Tapi kalau buat rambut memang kena. Gue dia sikit, bagi sekata, lepas tu oh, terlucut pula ni dia sum-sum. Benda ni bapak-bapak mesti suka. Dia punya suka tu sampai lupa dia dagut. Balik kedai kerah kaki. Okey, untuk hidang pun letaklah sikit bubuk tu bawah. Letak bagi cukup-cukup makan. Lepas tu kita letak gearbox kat atas dia. Lepas tu kat atas lagi kita letak lagi banyak bubuk. Sampai bilih, kot lampu berkenan. Lepas tu sampai kicap. Sampai kicap ni aku tak tunjuk lah, nanti aku buat tutorial pula. Hey, tersasui. Tarai, kita punya sup. Tarai, kita punya bubuk lambuk gearbox done. Selamat mencuba dan selamat buka puasa.